Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Beberapa asar, al-asaru, di sambungan tajuk kita wasail tazkiyah yang ke-8, iaitu mengingati kematian. Pengarang mengemukakan kepada kita asar. Asar iaitu riwayat-riwayat daripada para sahabat, daripada tabi'in, tabi'in dan sebagainya. Ataupun kisah-kisah yang lain daripada Nabi SAW. Kata dia, Mutarrif bin Abdullah berkata, Mutarrif sebagaimana kita pernah sebut sebelum ini, ataupun dalam bacaan kita minggu yang lalu, iaitu seorang tabi'in, Mutarrif bin Abdullah bin Asy-Syakhir, seorang tabi'in yang tinggal di Basrah, salah seorang perawi hadis, meninggal tahun 95 Hijrah. Kata dia, seandainya aku tahu ajalku, seandainya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan kepadaku tarikh kematianku, nescaya aku khawatir akan hilang akalku. Tetapi Allah mengurniakan kepada hamba-Nya dengan lupa dari kematian. Kalau bukan kerana lupa, nescaya mereka tidak akan bisa hidup tenang dan tidak akan ada pasar di tengah mereka. Jadi menjadi hikmah Allah SWT mentakdirkan manusia ini ada masa-masanya dia tidak ingat akan kematiannya. Jadi itulah yang memungkinkan dia untuk hidup di atas muka dunia ini. Kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan manusia ini sentiasa dibelenggu dengan kematian 24 jam, setiap detik masanya dia ingat pada kematian, saya dia tak akan boleh hidup. Dia akan menjadi gila. Dan dia sebagaimana disebut oleh Mutarrif bin Abdullah, itu hikmah Allah SWT. Tapi yang menjadi masalahnya apabila manusia tidak ingat langsung pada kematian, tidak ada masa langsung untuk dia bertafakur mengingati saat dia akan mati dan lalu lupa untuk berbekal. Al-Hasan, yakni Al-Hasan Al-Basri, juga seorang tabi'in kibar, tabi'in yang senior ataupun tabi'in yang besar, yang agung. Al-Hasan Al-Basri, dia berkata, lupa dan angan-angan adalah dua nikmat besar yang diberikan kepada manusia. Kalau bukan kerana keduanya, nescaya kaum muslimin tidak bisa berjalan-jalan. Yang mana bersiar-siar. As-sahwu wal aman ni'matani 'azimatani 'ala bani Adam walau lahuma ma masyal muslimuna fi turuq. Sebab orang kafir itu tidak menjadi tajuk kita lah. Orang kafir ni memang dia tidak tahu pun akhirat. Orang beriman, orang Muslim, dia pasti mengetahui tentang akhirat. Kerana di antara rukun iman adalah al-imanu biyaumil akhirah, biyaumil qiyamah. Tapi takdir Allah Subhanahu Wa Taala, hikmah Allah menjadikan hatta dalam diri orang Muslim itu sendiri pun ada sifat as-sahw, lupa, dan juga al-amal, angan-angan. Itu bagi memungkinkan mereka hidup di atas muka dunia ini. Tapi jangan sampai kita tenggelam dalam angan-angan sehingga akan kita lupa di sana adanya akhirat. Seolah-olah kita menjadi seperti orang-orang kafir. Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, berkata, salasun a'jabatni hatta
أضحكتني مؤمل الدنيا والموت يطلبه وغافل وليس يغفل عنه وضاحك ملء فيه ولا يدري أساخط رب العالمين عليه أمراض وثلاث أحزنتني حتى أبكتني فراق الأحبة محمد وحزبه وهول المطلع والوقوف بين يدي الله ولا أدري إلى الجنة يؤمر بي أو إلى النار. Tiga hal yang membuatku heran sehingga membuatku tertawa. Salasun a'jabatni. Tiga perkara yang menjadikan aku keheranan sehingga menjadikan aku tertawa. Yang pertama, kata dia, orang yang mengangankan dunia padahal kematian tengah memburunya. Ya. Mu'amilud dunia. Orang yang menjadikan dunia ini cita-citanya padahal akhirat sedang memburunya. Yang pertama, orang yang lalai padahal dia tidak pernah dilupakan. Dia lalai tapi dia tidak pernah dilupakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam Quran, "Wallahu bighafilin amma ta'malun." Dan tidaklah Allah Subhanahu Wa Taala lalai terhadap apa yang kamu lakukan. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah lalai daripada apa yang kamu lakukan. Wallahu bighafilin amma ta'malun. Di antara surah Al-Baqarah ayat 74. Dan tidaklah Allah SWT alpa lalai daripada sedang Allah tidak sekali-kali lalai dari apa yang kamu kerjakan. Wallahu bighafilin amma ta'malun. Dan yang ketiganya, orang yang tertawa sepenuh mulutnya sementara dia tidak mengetahui apakah dia membuat murka Tuhan alam semesta terhadapnya atau redha. Dia terlalu gembira tetapi dia lupa untuk memikirkan apakah dia sedang berada dalam keredaan Allah ataupun berada dalam kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang menyedari bahawasanya dia sedang dimurkai oleh Allah, pasti dia tidak akan gembira. Pasti dia akan berduka cita dan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi manusia yang hidup di dunia pada ini tak habis-habis dengan kegembiraan. Kegembiraan, keseronokan, seolah macam yang tidak ada hisab yang sedang menanti dia. Kemudian kata dia, tiga hal yang membuatku sedih. Tiga hal yang membuat aku sedih. Thalathun ahzanatni hatta abkatni. Sehingga membuatku menangis. Sedih sehingga menjadikan aku menangis. Firaqul ahibbati Muhammadin wa hizbih. Perpisahan dengan kekasih iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Makna mereka pergi dulu daripada dia. Dan dia menanti untuk bertemu kembali dengan Nabi Muhammad SAW dan juga para sahabat yang lain yang telah pun dulu meninggal dunia. Yang kedua, dahsyatnya hari kebangkitan. Itu menyebabkan dia sedih. Mengenangkan hari kebangkitan yang dahsyat. Haulul matla'. Ketakutan apabila munculnya kiamat dan manusia akan dibangkitkan daripada kubur nanti. Itu menyebabkan dia merasa takut
dan dia sentiasa menangis dan mengenangkan peristiwa yang bakal berlaku itu. Dan yang ketiganya, dia takut akan menjadikan dia sedih, iaitu berdiri di hadapan Allah sementara aku tidak tahu apakah aku akan diperintahkan oleh Allah ke syurga ataupun ke neraka nanti. Bila berdiri di hadapan Allah, telah dihisab oleh Allah, dia takut apakah nasibnya, apakah hidupnya akan berakhir dalam syurga ataupun akan berakhir dalam neraka. Wal'ayazubillah. Dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bahawa ia pernah berkata dalam khutbahnya, di manakah orang-orang yang suka berwuduk, yang berwajah menarik dan mengkagumkan? Wallahu a'lam, dia terjemah begitu. Kalau tengok dalam bahasa Arabnya, an Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu annahu kana yaqulu fi khutbatihi aina al-wada'ata al-hasanata. Jadi al-wada'ah di sini bukan merujuk kepada wuduk. Al-wada'ah makna orang yang sentiasa al-nazafah, al-wada'ah. Mana orang yang sentiasa menjaga penampilan diri agar sentiasa dilihat cantik, indah. Kerana perkataan al-wada' juga memberi makna berseri. Jadi di mana orang-orang yang berpenampilan menarik, yang berwajah menarik dan mengkagumkan. Wujuhum al-mu'jibuna bisyababihim, al-wada'atul hasanatu wujuhum, yang wajah mereka itu kelihatan cantik, berseri-seri. Al-mu'jabuna bisyababihim, yang dikagumi dengan sebab kemudaan mereka. Jadi Sayyidina Abu Bakar bertanya, di mana orang-orang yang dahulunya muda, yang cantik, yang handsome, yang cantik segak, itu maksudnya. Di mana para raja yang telah membangun kota Madain dan mengelilinginya dengan tembok-tembok. Di mana orang-orang yang perkasa dalam berbagai peperangan. Di mana semua itu? Semuanya mati. Dan semuanya menjadi sejarah. Waktu telah membenamkan mereka sehingga berada dalam kegelapan kubur. Kita perhatikan tokoh-tokoh yang terdahulu yang hebat. Yang Fir'aun, Namrud, raja-raja yang terdahulu. Orang-orang yang artis-artis contohnya. Yang orang yang cantik, dipuji, disanjung. Di mana mereka? Semua sudah menjadi sejarah kerana mereka sudah berada dalam kegelapan kubur. Kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Jadi kita pun samalah. Bila kita menghadap cermin, kita nampak kita ni eloklah buat masa ini. Tapi kita kena ingat bahawasanya satu hari nanti kita akan tubuh kita ni akan mereput dalam kubur, dan hanya yang menjadi kebanggaan kita adalah ruh ataupun jiwa kita. Apakah jiwa kita itu jiwa yang mutmainnah, an-nafsul mutmainnah, ataupun sekurang-kurangnya an-nafsul lawwamah. Dan amat mengecewakan kalaulah jiwa kita itu adalah an-nafsul al-ammaratu bis-su'. Wal'ayazubillah. Kemudian masuk tajuk yang berikutnya, bayanus sabab fi tulil amal wa ilajuhu. Pada menjelaskan sebab panjang angan-angan dan terapinya. Bagaimana untuk mengubati panjang angan-angan. Ketahuilah bahawa panjang angan-angan punya dua sebab. Ada dua faktor yang menyebabkan manusia ini panjang angan-angan. Lupa kepada kematian dan lupa untuk mempersiapkan bekalan ke akhirat.
Yang pertama kata dia cinta dunia, menyintai dunia. Apabila seseorang merasa senang dengan dunia, syahwat, kelazatan dan berbagai kaitannya, maka hatinya akan merasa berat untuk berpisah darinya. Sehingga hatinya tidak bisa berfikir tentang kematian yang merupakan sebab perpisahannya dengan dunia. Jadi kita tetap akan berpisah dengan dunia. Tapi kenapa kita tidak fikir kematian? Sebab kita tenggelam dalam syahwat, kesenangan, kelazatan duniawi. Padahal kita pasti akan berpisah dengan kelazatan yang kita kecapi itu. Kita akan berpisah dengan orang kita kasih, rumah kita. Sebab itu dalam satu hadis diriwayatkan bahawa Nabi SAW menyebutkan Ashma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah sebagaimana kamu nak hidup di dunia ini. Tapi ingat, kamu pasti akan mati. Wahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Sayangilah, kasihilah siapa yang kamu nak kasih atau ke dunia ini. Fa innaka mufariquh. Kamu pasti akan berpisah dengan dia. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Apa yang kamu nak buat, beramal apa yang kamu nak beramal di atas muka dunia ini. Fa innaka majziyun bih. Kamu pasti akan dibalas. Apa saja amalan kamu pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Jadi begitulah. Orang yang terlalu cinta dunia ini itu yang menyebabkan dia lupa kepada akhirat. Setiap orang yang membenci sesuatu pasti menolaknya. Tapi kalau dia benci kepada dunia ini, maka dia pasti akan menolak dunia. Sama seperti orang benci akhirat. Sebab itu dia tidak mau ingat langsung akhirat. Orang yang benci sesuatu pasti menolaknya. Sementara itu manusia sangat menggandrungi angan-angan palsu. Sangat. Terjemahan pada masyghufun. Mana sangat menggilai, sangat menggilai angan-angan palsu, lalu ia senantiasa mengangankan dirinya dengan sesuatu yang sesuai dengan keinginannya. Jadi apa yang dia angan-angankan, dia akan buatlah sesuai dengan angan-angan itu, walaupun angan-angan itu palsu. Hal yang sesuai dengan keinginannya akan kekal. Hal yang sesuai dengan keinginannya adalah hidup kekal di dunia. Itu yang dipanggil serasi dengan keinginan manusia ini adalah ingin kekal di dunia. Tapi boleh capaikah untuk kita kekal di dunia ini? Itu yang disebut sebagai angan-angan palsu. Hal yang sesuai dengan keinginannya adalah hidup kekal di dunia. Karena itu dia selalu menghayalkan dan sangat menghargainya di dalam dirinya. Bahkan mengangankan berbagai hal yang diperlukan untuk hidup kekal di dunia seperti harta, keluarga, rumah, kawan, kenderaan dan semua sebab dunia. Sehingga hatinya terkonsentrasi. Sehingga hatinya semuanya tertumpu dan tertambat pada fikiran ini. Yang mana kefikiran tentang rumah, harta, kereta dan sebagainya. Kemudian lupa mengingati kematian. Jadi sebab itu kita hidup dengan sederhana saja. Diajar oleh syarak untuk hidup dengan sederhana. Dan jangan sekali-kali lupa kepada akhirat. Sekurang-kurangnya kita menjaga ibadat-ibadat yang telah pun diprogramkan oleh Allah. Iaitu salat 5 waktu, zakat, puasa, haji, dan ada masa untuk baca Al-Quran, dan kita membantu orang lain, bersedekah dan sebagainya. Itu semua program-program yang telah diatur oleh Allah. Kita follow saja. Kita buat saja, makna itu tanda kita mengingati akhirat. Hadir ke masjid, hadir ke surau. Jadikan rumah Allah itu sebagai rumah yang kedua kita. Kalau tidak yang pertama, pun yang kedua adalah hidup kita yang sentiasa kita mengunjunginya. Orang yang sentiasa hadir ke masjid, pasti dia ingat
akhirat. Kerana di masjid tidak ada dunia di situ. Hatta perniagaan pun, jual beli pun diharam oleh syarak di masjid. Ya, diharam oleh syariat di masjid. Kerana masjid bukan tempat untuk dunia, tempat untuk akhirat. Sebab itu dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Nabi SAW bersabda, "Idza ra'aitum rajulan ya'tadul masjid, atau kama qala Nabi SAW, fashhadu lahu bil iman." Bila kamu melihat, memerhati seorang lelaki senantiasa dengan masjid, bolak-alik ke masjid, fashhadu lahu bil iman, maka bersaksikanlah untuknya dengan keimanan. Itu tanda bahasanya dia orang bertakwa kepada Allah. Orang perempuan sekalipun Nabi sebut sembahyang di rumah itu adalah lebih baik, tapi tetap Nabi melarang orang lelaki menghalangnya dari masjid. La tamna'u ima Allah masajid Allah. Wahai kaum lelaki, janganlah kamu menegah hamba Allah yang perempuan masajid Allah jika mereka minta izin untuk mengunjungi ataupun hadir ke masjid-masjid Allah. Jadi berdasarkan hadis ini, para ulama menyatakan bahawa makruh orang lelaki, suami ataupun ayah menghalang isteri daripada mengunjungi masjid. Jadi sunat mengizinkan mereka. Sunat mengizinkan mereka kalau mereka mohon izin untuk ke masjid. Kerana di masjid ni ada sesuatu kekuatan yang memperingatkan manusia di antaranya kepada akhirat. Kemudian, sebab itu masjid ni tak perlu diperelokkan, diperindahkan. Tapi sayangnya pada ini kita dapati masjid-masjid ini terlalu diperelokkan, diperindahkan. Dan ini merupakan sesuatu yang kalau kita perhatikan hadis Nabi SAW, kita sambung terus-terusnya. Jika kadang-kadang terlintas perkara kematian dan keperluan akan persiapan menghadapinya, ini menghadapi kematian, ia menunda-nunda dan menjanjikan dirinya seraya berkata, masih banyak waktu, nanti saja bertaubat kalau sudah tua nanti. Jadi dia walaupun datang, kadang-kadang terlintaslah tentang kematian, ataupun adalah orang menceritakan di hadapan dia, maka dia suka menunda. Kan dia tenggelam, kerana dia dah tenggelam dalam dunia, maka dia walaupun diperingatkan tentang kematian dan dia menyedari bahawa dia akan mati, tapi timbul dalam hatinya bisikan untuk menunda ya, persiapan.
Sehingga dia berkata berdiri dia, tak apa, nak gelut buat apa. Masa masih panjang, masih muda. Nantilah kita buat bila tua nanti. Bila sudah tua, dia berkata pula, nanti saja kalau sudah renta. Ini memang tua tapi belum benar-benar tua. Tunggulah nanti bila tua bangka nanti. Barulah kita buat. Jadi ketika dia berusia 20-an, dia kata muda lagi. Bila dia berusia 40-an pun masih muda lagi. Bila dia berusia 60-an, maka dia pun dibisik pada hati dia, pada dirinya, tak apa 60, ayah dia dulu meninggal umur 80, masih ada 20 tahun lagi. Itu semua adalah angan-angan. Bila sudah renta, dia berkata lagi, sampai selesai membangun rumah ini. Tak apalah, nanti saya nak selesaikan dulu rumah saya ini. Atau kembali di perjalanan, atau selesai mengurusi anak dan persiapkan rumahnya, atau setelah selesai mengalahkan musuh. Jadi semua dia panggil at-taswif. Tangguhan yang sering menjadi alasan manusia yang menggagalkan dia daripada membuat persiapan. Demikianlah dia terus menunda-nunda dan tidak melakukan suatu kesibukan kecuali dengan pelaksanaan 10 kali kesibukan yang lain. Jadi dia tidak berada dalam kesibukan, melainkan bersama satu kesibukan itu ada lagi berpuluh kesibukan yang lain. Sibuk dengan pekerjaan, yang sibuk dengan rumah, yang sibuk dengan satuan, contohnya lagi, yang sibuk dengan kawan-kawan, sibuk dengan anak-anak, yang sibuk dengan bila anak-anak dah besar, dapat anak pula, anak dapat anak, dia sibuk dengan cucu lagi. Jadi sibuk demi kesibukan. Demikianlah kata dia. Secara bertahap dia menunda hari demi hari dan kesibukan demi kesibukan hingga akhirnya direnggut kematian pada saat yang tidak terduga sehingga menyesal untuk selamanya. Orang yang menunda-nunda ini tidak mengetahui bahawa sesuatu yang membuatnya menunda pada hari ini akan menyertainya pula hari esok. Mana dia tunda hari ini, esok pun sama juga. Akan sama juga. Jadi sebab itu, kita ini tak perlu kita tunda. Kita buat saja. Kita fikirkan, bukan kita fikirkan kita nak buat atau tidak buat. Sekarang kita fikirkan perlu buat atau tidak. Kalau diri kita kata, hati kita kata dekat dia, ya perlu buat sebab kamu akan mati. Okay, terus kita buat. Okay, jangan tanya nak buat hari ni ke besok lusa tidak. Perlu buat atau tidak? Ya perlu buat. Okay, kalau dah perlu buat, kenapa nak tunda lagi? Sebab itu bila terdengar saja azan. Jadi kita tahu bahasanya masa solat itu masa untuk solat. Maka hadirlah solat berjamaah. Kerana solat berjamaah 27. Jadi kalau kita tinggalkan solat berjamaah, kita berpada dengan satu. Mana kita tidak cerdik. Orang yang menolak 27 semata-mata untuk ambil satu. Jadi sekarang ni kita nak 27 kan nak satu. Kita jawab. Hati kita jawab, sudah tentu 27, kenapa nak ambil satu? Jadi sekarang hadir solat berjamaah. Jadi begitu. Kemudian kita siapan untuk akhirat lagi adalah baca Quran. Okey, membaca Quran. Apa yang ada pada baca Quran? Terlalu hebat pahalanya. 1 huruf 10. 1 huruf 10. Jadi sekarang ni buat.
Ya, jangan tunggu. Oh, besoklah kita baca, lusalah kita baca. Okey. Menangguh untuk buat bermakna tidak buat. Kita hanya melakukan beramal apabila kita beramal. Jadi sebab itu penangguhan ini hanyalah pemalsuan, pembohongan. Orang yang menangguh ini sebenarnya dia berbohong dengan diri sendiri. Jadi sebab itu kena mana kita buat walaupun sedikit. Walaupun Nabi SAW sendiri menyebutkan ahabul amal ilallah adwamuha wa in qalla. Amalan yang paling disukai oleh Allah adalah yang berterusan wa in qalla, walaupun sedikit. Walaupun 10 minit kita baca Quran setiap hari. Walaupun 10 minit kita baca Al-Quran setiap hari, itu lebih baik daripada kita menangguh untuk baca 1 juzuk, untuk baca 2 muka, 3 muka. Itu tidak baik. Kerana penangguhan bermakna tidak melakukan. Akan melakukan, bukan melakukan. Melakukannya adalah kita buat walaupun 1 minit, walaupun 2 minit. Tetap lebih baik daripada orang yang menangguh. Orang yang menunda itu tidak mengetahui bahawa sesuatu yang membuatnya menunda pada hari ini akan menyertainya pula esok hari. Bahkan semakin lama semakin kuat dan kokoh. Sebab itu kita perhatikan orang yang menunda ni akhirnya dia tidak buat langsung. Orang yang menunda akhirnya penundaan itu menjadi kuat dan juga kokoh dalam dirinya sehingga dia lupa langsung. Ia mengira bahawa orang yang tenggelam dengan dunia akan punya kesempatan untuk melepaskannya. Orang tenggelam dalam dunia, dia memang sukar untuk melepaskan dunia. Jadi sebab itu daripada sebelum tenggelam, kita tenggelam dalam dunia, biarlah kita menghadapi kehidupan dengan dia panggil dengan real dia panggil. Iaitu kita buat mengikut apa yang kita mampu. Yang penting ada masa. Ada masa dalam seharian kita untuk kita beramal. Itu yang penting. Jangan kita menunda untuk beramal dengan banyak. Tak apalah nanti bila lapang nanti saya bacalah Quran. Bila lapang sikit nanti saya hadirlah mengaji. Bila lapang sikit nanti saya hadirlah ke masjid. Jangan. Akhirnya tak akan ada masa lapang. Jadi sekarang ni kita atur saja. Seminggu sekali mengaji. Kemudian baca Quran 10 minit tiap hari. Kemudian salat berjamaah. Walaupun tak ada kesempatan nak sembahyang sunat lain dan sebagainya, jaga salat berjamaah. Jadi sekurang-kurangnya dalam setiap hari itu ada amalan. Walaupun tidak banyak. Pangkal angan-angan ini semua adalah cinta dunia. Merasa senang kepadanya dan dengan sebab kelalaian. Itu yang pertama. Punca cinta dunia dia kata ada 2. Yang pertama, punca angan-angan. Punca panjang angan-angan. Yang pertama adalah cinta dunia. Dan yang keduanya adalah kejahilan. Dia terjemah di sini dengan kebodohan. Kadang-kadang manusia mengira bahawa kematian jauh dari anak-anak muda. Orang yang perlu dikasihani ini tidak pernah berfikir seandainya orang-orang tua di kampungnya dihitung. Nescaya jumlah mereka kurang dari 10 penduduknya. Jadi dia tak pernah buat bancian. Cuma dia orang panggil apa? Dia buat kesimpulan tanpa kajian. Iaitu kebanyakan yang mati itu orang tua. Namun Imam Ghazali kata kalau dia kaji betul-betul sebenarnya kebanyakan yang mati itu orang muda. Wallahualam. Kita pun tak pernah buat kajian. Orang yang perlu dikasihani, dia kata mana kasihan sungguhlah orang yang mengira begini, yang menganggap begini. Kerana dia tidak pernah berfikir seandainya orang tua di kampungnya jika dihitung, nescaya jumlah mereka kurang dari
1/10 penduduknya. Jadi macam mana kita nak buat? Kita buat kesimpulan bahawa yang banyak mati itu orang tua. Padahal nisbah orang tua dibanding dengan penduduk dalam satu kampung itu, orang tua tu sikit saja. Jumlah mereka sedikit kerana kematian di kalangan pemuda jauh lebih banyak. Kematian di kalangan orang tua dan anak muda adalah 1 orang tua berbanding 1000 pemuda dan anak-anak. Jadi Nabi Imam Ghazali nak gambar kepada kita sebenarnya, kalau kita kaji betul-betul, sebenarnya yang banyak meninggal ini bukan orang tua. Banyak meninggal ni adalah di usia yang tidak berapa tua. 50-an dan sebagainya. Mungkin ia menganggap dirinya jauh dari kematian kerana kesihatannya dan sedikit kemungkinannya mati mendadak. Padahal ia tidak tahu bahawa hal itu tidaklah jauh dari kemungkinan. Maknanya walaupun muda, sihat, tapi tidak jauh daripada kemungkinan untuk mati. Sebab tu kita perhatikan ada orang mati usia 30-an, 40-an. Seandainya hal itu jauh dari kemungkinan, tetapi sakit secara mendadak tidaklah jauh dari kemungkinan. Bahkan setiap penyakit terjadi secara tiba-tiba. Setiap penyakit kadang-kadang berlaku tanpa kita sangka. Ramai orang yang dia sihat walafiat, tapi tiba-tiba ditimpa dengan penyakit kanser, jantung dan sebagainya. Dan sebab itu bila kita contohnya kita ambil suplemen, selalu orang sebut awet muda. Itu satu benda yang sangat berbahaya. Sepatutnya kita ambil makanan, suplemen dan sebagainya supaya kita sihat dan boleh kita beribadat dengan baik. Bukan kerana untuk kita awet muda, kerana nanti kita jaga kesihatan, berjogging, kemudian kita makan makanan kesihatan, tiba-tiba Allah Ta'ala takdirkan kita sakit. Maka kita akan jadi sangat kecewa. Sangat kecewa. Tapi kalau niat kita ambil makanan ni, makanan kesihatan, makanan tambahan dan sebagainya supaya kita kekal sihat. Tapi kalau Allah Ta'ala takdirkan kita jatuh sakit, usia kita tak panjang, kita redha lah. Kerana sepanjang kita sihat sebelum ini, kita telah pun beramal. Beramal. Kita tak perlu kecewa apa-apa. Kita redha saja. Kerana tujuan kita hidup ni adalah untuk beribadat kepada Allah. Dan kita laksanakan apa yang kita mampu. Tapi kalau kita ambil suplemen, kita ambil ubat-ubatan, kita berjogging supaya kita ni hidup lama, tiba-tiba hidup tak lama, jadi kita akan jadi kecewa. Jadi sebab tu anda pernah hadir satu ketika dahulu, lama dah, lebih dah 10 tahun. Di Perak, dalam satu kuliah ceramah, lepas kuliah ada orang ajak, Ustaz, jom kita ziarah. Ada ahli masjid kita yang dia ditimpa stroke. Jadi anda pun ziarah dia. Dan dia kata, saya ni Ustaz, saya ni guru jasmani. Saya jaga makan. Saya jaga makan. Dan badan saya pun badan ideal, berat badan yang ideal. Setiap hari saya jogging. Tapi Allah SWT takdirkan saya kena stroke. Kalau mungkin sebab kolesterol dan sebagainya, dia kata saya redha. Saya redha. Sebab jika saya jaga kesihatan, saya tak pernah fikir untuk umur panjang. Untuk saya kekal sihat. Cuma saya nak supaya saya sihat ni, saya untuk bolehkan saya semayang, berulang-alik ke masjid, dan saya dah buat semua tu. Jadi sekarang ni saya tak boleh ke masjid, saya redha. Jadi begitulah kita. Sudah bersedia. Dan Nabi SAW sendiri pun sebut dalam satu hadis yang mafhumnya, seorang yang dia ketika sihat dan ketika dalam negeri dia beribadat, lalu dia sakit dan dia ataupun dia bermusafir dan dia tak dapat melakukan lagi apa yang biasa dia lakukan ketika sihat dan juga ketika dia berada di luar negeri, ketika musafir itu,
Allah tetap akan menulis pahala untuknya apa yang kebiasaan dia lakukan pada ketika dia sihat dan juga ketika dia sakit itu. Jadi seorang yang dia sentiasa berulang-alik berjamaah ke masjid, sekalipun ketika dia stroke tadi contohnya, terlantar sakit, tak bolehlah nak bangkit, hatta tak boleh lagi nak beribadat. Bila masuk subuh, tetap Allah Ta'ala akan tulis pahala jemaah subuh untuk dia. Bila masuk zuhur, tetap Allah Ta'ala akan tulis pahala jemaah zuhur untuk dia. Walaupun dia tidak buat lagi. Kerana mengambil sejarah silam. Dan itu yang ditafsirkan oleh sebagian ulama. Falahum ajrun ghairu mamnun. Bagi mereka pahala yang tidak putus-putus. Iaitu ketika tua. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguhnya kami menjadikan manusia dalam seelok-elok kejadian, iaitu ketika muda. Summa radadnahu asfala safilin. Kemudian kami mengembalikan dia menjadi yang rendah dari segala yang rendah, iaitu ketika dia tua, ataupun tua bangka. Ilal ladina amanu, kecuali orang beriman dan beramal saleh, falahum ajrun ghairu mamnun, maka bagi mereka pahala tidak putus, walaupun mereka dalam keadaan tua tapi dan tak boleh beramal lagi, tapi Allah teruskan pahala mereka. Di usia tua itu Allah teruskan pahala mereka, mengambil penerusan kepada ibadat-ibadat yang mereka lakukan ketika ahsanit taqwim, ketika mereka berada dalam fizikal yang paling elok, yang paling indah, itu muda. Jadi demikianlah tuan-tuan sekalian, kita baca sekat itu. Nanti kita sambung lagi insya-Allah dalam bacaan yang berikutnya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.